Selamat pagi bos, Nissan Murano 3.5 auto tahun 2010. Kereta dah cantik, cat dah baru, condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni hanya boleh loan kedai sahaja. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, test drive kereta, boleh test drive. Kereta ni accident free, kereta boleh jalan jauh, tak ada masalah. Jom kita tengok bahagian dalam. Kereta ni ada sunroof. Dalam masih cantik lagi, leather seat. Kereta ni guna push start button. Aircon semua okey lagi. Aircon sejuk.